Sementara itu, pengendali Selangor Syaiful Nizam Abdul Khamis mengakui bakat daripada Akademi Bola Sepak Negara Mokhtar Dahari AMD banyak membantu pasukan menjulang Piala Emas Raja-Raja edisi ke-100. Saya berbangga sebab satunya adalah talent daripada AMD. Saya ada 5 player daripada umur yang 18 tahun. 5 tahun itu player yang berjohan Johan Pele Belia, dan kami campurkan dengan pemain Presiden Cup. Dan tak ada isu, tak ada kata siapa, semua membantu. Dan cuma saya bangga pemain AMD yang ada sini ada yang kualiti. Bagi pengendali PDRM Rohaizah Makribi, pasukannya tidak ada rezeki pada perlawanan berkenaan walaupun beberapa peluang terbaik berjaya dicipta. Pada segi game, saya rasa kita seimbang. Cuma rezeki mungkin berpihak kepada Selangor lah. Sebab apa, last minute dia dapat peluang tu dan dia terus ambil. Dia tak buang macam kita buang. Sebab apa, last minute pun kita boleh bayar, di minit akhir tu pun kita boleh bayar, tapi kita buang chances tu. Itu. Barisan kejurulatihan dan pemain Selangor membawa pulang RM50,000, trofi, pingat dan shilling emas. Manakala PDRM membawa pulang RM30,000 beserta pingat.